Untuk laporan dari Sarawak, kita bersama dengan Buma Win. Silakan Buma. Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Jawatan Kuasa Kabinet Kerajaan Negeri Sarawak di bawah Sektor Pusat Ekonomi dan Sosial Negeri telah mengenal pasti bahagian utara Sarawak sebagai kawasan pertubuhan baharu ekonomi bagi sektor pelancongan dan perkhidmatan di negeri ini. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Abang Johari Tun Openg berkata sejajar dengan hasrat kerajaan menekankan industri pelancongan sebagai salah satu sumber ekonomi, Bandar Emiri akan dipromosikan secara eksklusif bagi tujuan tersebut. Jelas beliau, selain Taman Negara Mulu, antara produk baru yang menjadi tumpuan untuk melonjakkan industri pelancongan Miri ialah membangunkan produk pelancongan kawasan Beraya, Bakam dan Pantai Tusan. Dato' Amar Abang Johari berkata pada sidang media selepas mengadakan sesi dialog bersama kementeriannya dengan agensi-agensi berkaitan, pemain industri pelancongan negeri dan pemain industri pelancongan Semenanjung Malaysia di Miri. Dalam perkembangan berkaitan, beliau yang juga Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan turut memberitahu pejabat residen dan pejabat daerah Miri akan dijadikan muzium sejurus selepas kedua-dua pejabat itu berpindah ke bangunan yang baharu kelak. Ujarnya, untuk memperkenalkan koridor baru tanpa wayar di Miri, kerajaan juga telah meluluskan peruntukan RM5 juta bagi menaik taraf kemudahan koridor tersebut. Sementara itu, Dato' Amar Abang Johari memberitahu sejumlah RM750,000 diperuntukkan bagi tujuan menaik taraf infrastruktur di pintu masuk pos kawalan kastam dan kuarantin CIQ Sungai Tujuh di Miri. Katanya ia bagi melancarkan pergerakan trafik di pos kawalan tersebut. Penaik tarafan melibatkan pemasangan papan litar pemandu arah digital, menambah dua lorong baru laluan kenderaan serta meroboh bangunan lama kompleks itu. Pemasangan papan litar pemandu arah digital itu katanya akan memudahkan pelawat mengenal pasti kaunter kosong untuk mendata masuk atau keluar. Tambahnya, dua lorong baru juga akan ditambah memandangkan lorong sedia ada tidak memadai untuk menampung kemasukan keluar dan masuk kenderaan. Dato' Amar Abang Johari memberitahu demikian ketika melakukan lawatan kerja ke CIQ Sungai Tujuh di Miri. Kerja-kerja menaik taraf kemudahan di CIQ Sungai Tujuh dijangka siap sepenuhnya penghujung Mac depan. Mahkamah Tinggi Miri semalam menangguhkan perbicaraan kes pembunuhan setiausaha Parti Keadilan Rakyat Miri, Bil Kayong, ke satu tarikh baharu selepas peguam bela tertuduh pertama dan kedua memohon kepada Hakim Sabah Sarawak bagi pertukaran kepada Hakim Baharu untuk mengendalikan kes berkenaan. Perkara itu dinyatakan oleh Hakim Mahkamah Tinggi Miri, Pesuruhjaya Kehakiman Dr. Haji Alwi Haji Abdul Wahab di Mahkamah Tinggi Miri. Peguam bela yang mewakili Bil Kayong yang nama Islamnya Muhammad Hasbi Abdullah Abun Sui Anyit yang ditemui pemerintah berkata pihaknya tetap menunggu tarikh baru pembicaraan pembunuhan berprofil tinggi itu. The court will inform parties, especially the DPP and the counsel for the accused persons. The reason being there was a letter dated 3rd of January 2017 written by the first and second accused, counsel for the first and second accused to apply that this matter to be tried before another judge. Before another judge, so there is no date given for the future. Hadir ke kandang mahkamah iaitu suspek utama Datuk Stephen Lee Chi Kiang bersama tiga orang lagi yang dituduh melakukan kesalahan pembunuhan Bil Kayong pada 21 Jun tahun lalu. Kesemua tertuduh bagaimanapun tidak mengaku bersalah. Datuk Stephen Lee yang dihadap ke Mahkamah Magistrate Miri pada 13 Disember 2016 dituduh mengikut Seksyen 109 Kanun Kesesaan yang dibacakan bersama Seksyen 302 Kanun Sama yang membawa hukuman mati mandatory jika disabit kesalahan. Pada 25 November lepas, pembantu peribadi Datuk Lee iaitu Chin Wei Ching
dan pemilik kelab malam Lee Chang Lun mengaku tidak bersalah di Mahkamah Tinggi Miri atas pertuduhan bersubahat dengan pengawal kelab malam Muhammad Fitri Pauzi, 29 tahun, membunuh Bill Kayong. Turut hadir ke Kompleks Mahkamah Miri, Balu Allahyarham Bill Kayong, Hashikin Hatta, anak lelakinya serta saudara mara selain ahli-ahli Persatuan Dayak Sarawak Pedas Miri. Jabatan Bekalan Air Luar Bandar JBALB akan menyiasat dakwaan penduduk kampung awat-awat di Lawas mengenai kakitangan jabatan itu menjual air kepada penduduk kampung. Jurutera Air Bahagian Jebal Muhammad Muazzam Borhan berkata siasatan terperinci sedang dilakukan terhadap kaki tangannya. Jelasnya, Jebal berperanan menghantar air ke kawasan yang mengalami gangguan bekalan air dan penghantaran air adalah secara percuma. Bagi saya, kalau nak kata kita jual, kalau ada, betul pun ada jual, kita minta siapa-siapa yang ada memberi atau menerima duit RM50 itu untuk tampil lah. Kalau betul ada yang meminta wang, kita akan ambil tindakan. Jelasnya, Jebal akan memastikan isu air ini dapat dipulihkan secepat mungkin. Kita akan menjalankan beberapa projek untuk membaik pulih bekalan air di awat-awat. Salah satunya adalah penggantian pipe daripada simpang Sunda ke Sunda sendiri sepanjang, kalau tidak silap saya, sepanjang 13 km. Mungkin saya silap lah. Dia daripada simpang Sunda ke Sunda, kita akan tukar pipe yang lebih besar khas untuk membawa air daripada simpang Sunda ke Sunda. Okey, daripada simpang Sunda, daripada tangki Sunda, kita akan propose untuk buat satu booster pump untuk menghantar air ke tangki. Daripada tangki itu, tangki Sunda, kita akan hantar ke tangki awat-awat. Dan di awat-awat sendiri, kita akan tukar pipe retikulasi di awat-awat supaya mana-mana bocor, mana-mana yang kita tak dapat repair, kita dapat identify. Kalau ada jeti, kita senang tengok pipe itu ada bocor. Susulan isu penjualan air tersebut yang viral di laman sosial baru-baru ini, kru RTM Limbang telah pergi ke kampung tersebut untuk mendapatkan gambaran jelas mengenai isu terbabit. Menurut Ketua Kampung Haji Jinin Munah, beliau menerima laporan memang berlaku penjualan air oleh Jebal bagi Limbang yang menghantar bekalan air menggunakan kenderaan JKR. Jebal penghantar air cuma untuk sagu hati katanya. Kalau kami ingatlah, apabila sudah air ini datang ke sini, kalau kita ingat tahu, air itu tidak akan dijual. Tidak dijual sebab ya, air ini bantuan oleh kerajaan yang menggunakan kereta JKA. Ada yang membeli 5 trip, 2 trip, 3 trip. Masing-masing setiap satu trip RM50. Memang berlaku lah? Memang sudah berlaku. Saya sudah menyiasatkan. Beliau yang kesal dengan isu itu berharap masalah bekalan air yang membelenggu penduduk dapat dipulihkan secepat mungkin bagi memenuhi keperluan seharian penduduk. Beberapa penduduk kampung yang ditemui mengesahkan mengenai perkara tersebut. Memang kami pernah beli sekali lah dengan JKR. Dengan harga RM50 dapat dua tangki yang biru tu kan. Kami dapat dua tangki. Jadi macam aku kan. Okey, aku ambil hari ini RM50. Okey, yang siapa nanti trip kedua dia pun bayar RM50 juga. Air basi itu dia jual RM50 sano. Satu drum. Jadi dua drum setengah dia punya isi. Jadi kami orang belilah, kalau tidak beli mana macam mana boleh dapat air. Pernah kami dua kali beli kan. Ketiga kali belum enggak kami mampulah. Sekali pakai RM50, paling-paling RM50 dalam 4 hari lah kami boleh tahan. Kalau kami bayar meter tu bilang satu bulan RM50, ada bilin lagi apa? Pembukaan loji air baharu di Kaki Wong Seratok telah banyak membantu menyelesaikan masalah bekalan sumber air bersih yang dialami penduduk di sekitar daerah itu sebelum ini. Adun Kelakar Dato' Abdul Wahab Aziz berkata pembukaan loji yang bernilai RM120 juta itu mampu menyalurkan air bersih hampir 85% kawasan di Seratok dan selebihnya masih menggunakan tangki takungan air. Jelasnya, projek penyambungan bekalan air bersih akan dilakukan secepat mungkin melibatkan Kampung Lubuk Nibong, Kabak dan Kampung Parpat. Kita telah dapat menyiapkan loji air baru dan kos kurang lebih RM120 juta dan telah dapat menampung sepenuhnya keperluan orang kampung
dan juga wang-wang khasnya dalam kawasan N38 Kelekat. Hanya sedikit lagi kawasan yang belum disambung dengan kemudahan tersebut seperti Kampung Kabak, Kampung Lubuk Nibong dan Kampung Perpat. Namun demikian, kita telah menyediakan fasiliti yang baik untuk memastikan bahawa mereka tidak kekurangan air waktu masa kemarau. Ujarnya, sebelum ini Seratok sering dilanda masalah kekurangan bekalan air terutama pada musim kemarau. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita RTM di Kuching. Dalam perkembangan lain, beliau mendedahkan pembinaan jambatan konkrit baharu yang menghubungkan Kampung Parpat dan Kampung Kabak masih lagi dalam proses perbincangan. Apabila siap kelak, ia bakal menamatkan perkhidmatan feri dan memendekkan masa perjalanan untuk ke Kabong. Satu kajian pelan induk pengurusan air dan saliran Bandar Bintulu sedang dijalankan bagi mengatasi masalah banjir kilat dan perparitan di Bintulu. Kajian tersebut merangkumi tindakan segera bagi jangka masa pendek dan panjang ke arah menambah baik pengurusan sistem perparitan yang menyebabkan punca berlakunya banjir kilat. Ahli Parlimen Bintulu, Dato' Sri Tiong Kin Sing berkata kajian yang dilaksanakan oleh pihak perunding swasta itu dijangka siap penghujung tahun ini dan ia akan menjadi penanda aras kepada pembangunan Bintulu di masa hadapan. Berkata pada sidang media di Bintulu, beliau mahu pihak Lembaga Kemajuan Bintulu untuk terus memantau projek-projek perumahan oleh pemaju, terutamanya sistem peparitan agar mematuhi piawaian yang dibenarkan bagi mengelakkan berlakunya banjir kilat. Terdahulu, Datuk Seri Tiong Kin Sing menghadiri taklimat perkembangan kajian pelan induk pengurusan air dan saliran Bandar Bintulu di Wisma Bintulu. Dalam perkembangan lain, Datuk Seri Tiong mahu masyarakat di Bintulu bekerjasama rapat dengan polis dalam usaha membendung kegiatan jenayah. Beliau menyatakan demikian ketika diminta mengulas mengenai tangkapan pihak polis Bintulu berhubung kes pecah rumah, curi kenderaan dan kabel baru-baru ini. Pihak polis juga diminta supaya kerap mengadakan rondaan terutama pada musim-musim perayaan di samping turut menggesa pihak rela dan rukun tetangga kawasan untuk turun padang membuat rondaan di kawasan perumahan masing-masing. Beliau turut melahirkan penghargaan kepada pihak polis atas tindakan pantas dalam menyelesaikan beberapa kes berkaitan. Polis Bintulu berjaya menangkap 5 individu yang terlibat dalam kegiatan mencuri kabel elektrik di Bintulu dalam 2 tangkapan berasingan pada Ahad dan semalam. Ketua Polis Daerah Bintulu, Superintendent Zailani Amit dalam satu kenyataan memberitahu tangkapan pertama ke atas 2 lelaki di kawasan Stesen Jana Kuasa, Nyabau. Dalam tangkapan itu, polis merampas beberapa barangan termasuk wayar pita tembaga, spana, gergaji dan gunting besi serta 2 telefon bimbit daripada suspek yang berusia antara 29 hingga 31 tahun itu. Tangkapan kedua pula dilakukan di kawasan perkuburan Kemunting di Bintulu kira-kira pukul 11.30 pagi semalam. Jelasnya, ketika ditahan, ketiga-tiga suspek yang berusia antara 22 hingga 34 tahun mengaku baru sahaja selesai mencuri kabel di sebuah rumah di Kampung Kemunting. Polis turut merampas 7 gelung kabel elektrik, spana, sebilah pisau, pemotong wayar dan sebuah motosikal yang digunakan oleh suspek tersebut. Superintendent Zailani Amit berkata siasatan awal pihaknya mendapati ketiga-tiga suspek mengaku melakukan kegiatan mencuri untuk membeli dadah. Kesemua suspek masih ditahan dan kes disiasat di bawah Seksyen 379 Kanun Keseksaan. Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU memaklumkan program Zon Bebas Asap Rokok yang berkuat kuasa 1 Januari tahun ini akan dilaksanakan secara berperingkat-peringkat. Menurut Datuk Bandar Kuching Utara, Datuk Abang Abdul Wahab Abang Julai, satu pasukan petugas akan diwujudkan pada bulan depan bagi memantau pelaksanaan program tersebut di premis-premis makanan yang terlibat. Selain itu, ia juga bagi memberi penerangan serta garis panduan kepada mereka yang masih belum memahami sepenuhnya program itu. Jelasnya, program Zon Bebas Asap Rokok mewajibkan pengusaha premis makanan di bawah seliaan DBKU yang ingin memperbaharui lesen mereka untuk mewujudkan Zon Bebas Asap Rokok serta Zon Merokok di premis masing-masing.
Program tersebut dijalankan di bawah pelan Bersih Cantik dan Selamat di BKU yang bertujuan untuk mendidik sekaligus meningkatkan kesedaran orang awam tentang kesan negatif asap rokok terhadap kesihatan. Beliau berkata di BKU turut berhasrat untuk bekerjasama dengan agensi-agensi kerajaan dan bukan kerajaan untuk memperluas skop pelaksanaan program tersebut di pusat-pusat pelancongan dan pusat-pusat membeli belah di bawah seliaannya. Tinjauan kru RTM pada minggu lepas mendapati ramai pengusaha premis makanan masih kurang faham dengan pelaksanaan program tersebut. Disember lepas, DBKU telah mengadakan taklimat kesedaran bahaya rokok dan perundangan kawalan hasil tembakau yang hanya dihadiri 180 daripada 382 pemilik premis makanan di bawah seliaannya. Baiklah, seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini, Menteri Kebajikan Wanita dan Kesejahteraan Komuniti Datuk Fatimah Abdullah menyempurnakan Majlis Sejambak Kasih sempena Tahun Baharu Cina di Lembaga Kemajuan Bintulu pada pukul 9 pagi. Sementara itu, pada pukul 10.30 pagi, Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Dato' Amar James Jemut Masing menyempurnakan Majlis Penyerahan Cek di Masjid Kuching. Manakala pada pukul 3.30 petang, akan diadakan sidang media mengenai konsert Festival Gala Malaysia Cina 2017 di tingkat 2 bangunan Masjid Kuching. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Untuk berita seterusnya, kembali ke Angkasa Puri bersama Dilala. Silakan. Baik, terima kasih Bu Mawin.